ini amat berbeza dengan sindiket-sindiket yang lain. Kita mendapat maklumat daripada keluarga bangsa, sindiket ini merupakan sindiket yang dilindungi oleh pihak berkuasa di negara-negara terbabit seperti negara Myanmar, negara Laos dan juga negara Kamboja. Kita mendapat maklumat bahawa sekiranya pihak kedutaan ataupun pihak tertentu membuat laporan polis, tiada tindakan daripada pihak polis di negara terbabit. Malahan ada di kalangan mangsa-mangsa daripada rakyat Malaysia yang telah berjaya melarikan diri ke balai polis di negara-negara tersebut. Mereka dihantar pulang kepada sindiket dan syarikat-syarikat ejen-ejen sindiket ini. Sebab itulah yang kita ingin membawa pada hari ini. Kita perlu Perdana Menteri Malaysia untuk campur tangan isu ini. Isu ini tidak dapat diselesaikan hanya melalui kedutaan sahaja, kerana kedutaan mempunyai kuasa yang amat terbatas. Perdana Menteri perlu menggunakan platform yang tertinggi yang ada, iaitu platform ASEAN. Selama ini platform ASEAN digunakan hanya untuk membincangkan isu-isu yang melibatkan dagangan. Kita meminta kepada Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berhormat Dato' Seri Ismail Sabri bin Yaakob, yang kita hormati, kita merupakan salah satu daripada ahli Majlis Hak Asasi Manusia. Kita membincang soal hak asasi manusia di luar negara. Kita bercakap mengenai hak asasi manusia mengenai rakyat Palestin di Gaza. Kita bercakap hak asasi manusia mengenai rakyat yang ditindas di junta tentera Myanmar. Hari ini kita nak bercakap mengenai hak asasi manusia rakyat Malaysia. Untuk maklumat tuan-tuan, rakyat Malaysia berada di Myanmar, di Laos dan di Kamboja berada di tahap yang sangat tertekan. Mereka dipukul, mereka diugut untuk dijual organ mereka. Mereka dipaksa kerja 20 jam satu hari. Mereka tidak boleh duduk. Kira mereka duduk, mereka dikenakan renjatan elektrik. Mereka menangis meminta tolong daripada ahli keluarga mereka. Saya bercakap hari ini dengan anda begini kerana tidak tahan rasa simpati yang sangat kepada mereka. Mereka ditakut-takutkan organ mereka akan dijual dan yang perempuan diugut untuk dilacurkan. Tak ada kes maklumat yang kita terima daripada keluarga bangsa yang kita belum pasti lagi, tetapi maklumat itu datang daripada keluarga bangsa, ada di kalangan rakyat Malaysia yang telah dilacurkan menjadi pelacur oleh sindiket ini. Soalan kita, kalau sebelum ni kita tidak ada data mengenai kematian, sekarang dah terbukti dah ada kematian. Bagaimana satu kematian mati dia buang di Thailand, dia pakai identiti nama orang lain, apabila ujian DNA dah buat terbukti individu ini adalah rakyat Malaysia yang tinggal di. Soalan saya, sampai bila kita nak tunggu benda ni? Dah ada kematian, bila kita mula nak berbincang di platform yang tertinggi ASEAN, nak tunggu ada 100 kematian? Inilah masa yang paling sesuai. Inilah masa perlu kita bertindak menggunakan platform yang tertinggi di antara negara ASEAN untuk memastikan rakyat Malaysia selamat dibawa pulang. Kita bercakap bukan saja-saja, kita berada belakang kita di keluarga mangsa yang merasakan anak mereka tertindas. Jadi kita meminta kepada Perdana Menteri Malaysia yang sangat kita hormati, di atas semangat keluarga Malaysia, bantulah, bantulah anak-anak Malaysia. Jangan jadikan slogan keluarga Malaysia hanya sekadar slogan. Buktikan dan terjemahkan melalui usaha yang bersungguh-sungguh dalam ingin menyelamatkan rakyat Malaysia. Jangan sekadar mewujudkan kerenah birokrasi, memberikan dokumen tapi tidak ada tindakan. Tindakan perlu segera dan tuntas. Segerakan mesyuarat ASEAN secepat yang mungkin. Panggil ketua-ketua negara, khususnya ketua negara Myanmar, ketua negara Laos dan ketua negara Kamboja. Walaupun ada yang telah selamat di Kamboja, masih ramai lagi yang terperangkap, yang dikurung di Kamboja. Sebab itulah kita minta kepada kerajaan melalui Perdana Menteri, tolonglah kami, tolonglah rakyat Malaysia. Kita bukan minta tolong subsidi, kita bukan minta tolong permit-permit tertentu, kita bukan minta tolong mendapat kuota kuari, kita bukan minta kuota pekerja asing. Kita minta tolong selamatkan nyawa rakyat Malaysia. Tolonglah kami.